Tafadhal. الحمد لله على هذا الاجتماع، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يحصل لنا ولكم به الانتفاع بجاه النبي محمد وآله يا رب العالمين، ويبارك بهذا المجلس، يجعل مجلسا محظورا إن شاء الله، ويجعل قبر الصاحب هذه الحولية روضة من رياض الجنان وروحه في عليين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، ويبارك في أهليه وفي ذويه وفي أولاده، ويبقى فيهم العلم والنجابة إلى يوم الدين بجاه النبي محمد سيد الأولين والآخرين صلى الله عليه وآله وسلم. Beliau Al-Habib Abdullah bin Abdul Rahman Al-Muhdar memulai nasihat beliau dengan ungkapan rasa syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala atas diadakannya ijtima' perkumpulan semacam ini. Mudah-mudahan dengan adanya perkumpulan semacam ini akan dihasilkan intifak kebermanfaatan untuk kita semuanya dengan barokah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga serta para sahabatnya. Dan mudah-mudahan dengan adanya majlis kita pada siang hari ini Allah Subhanahu wa taala berikan keberkahan pada majlis kita, dan juga sosok yang kita hauli mudah-mudahan Allah jadikan kuburnya menjadi raudhah min riyadil jinan, menjadi taman daripada taman-taman surga, dan ruh beliau diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala bersama orang-orang yang mulia di hadapan Allah, para nabi dan para siddiqin. Dan mudah-mudahan para penerus-penerus beliau, keluarga besar beliau almarhum yang kita hauli pada pagi siang hari ini, insyaallah Allah berikan keberkahan dan kebermanfaatan yang terus mengalir sampai yaumil qiyamah dengan barakah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. فالأعمال إنما تقبل عند الله سبحانه وتعالى إذا كانت بصدق وإخلاص وحسن نية على وفق سنة النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فلهذا ينبغي للإنسان قبل أن يعمل أو يتكلم أن يحسن نيته في كل فعل وفي كل قول، فإن النية إن حسنت كان العمل أحسن، وإن قبحت كان العمل أقبح. فلهذا يقول الإمام الغزالي بنيات الأبرار تزكو أعمالهم. فربما حضر الإنسان بنية وحضر الإنسان بثلاث نيات فله ثلاثة أعمال، أو ب10 نيات فله 10 أعمال صالحات، كل ذلك بحسب نيات بينه وبين الله، والنية لا يطلع عليها إلا الله سبحانه وتعالى. فلهذا كان السلف الصالح يعلمون أولادهم وطلبتهم النيات الصالحات قبل أن يعلموهم الوضوء والطهارة. Beliau melanjutkan bahwasanya amal yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala adalah amal yang syaratnya adalah dilandasi dengan kebenaran, kesungguhan dan keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala, yang kemudian juga sesuai dengan tuntunan yang dibawa oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu kata beliau, sebelum kita berbicara ataupun sebelum kita beramal dengan apapun juga pasang niat yang baik. Apabila niat itu menjadi baik maka amalnya akan semakin baik. Begitu juga sebaliknya, ketika niatnya buruk maka amalnya akan menjadi amal yang semakin buruk. Kemudian beliau mengatakan bahwasanya Imamul Ghazali rahimahullahu taala, beliau pernah mengatakan biniyatil abrar tazku a'malah. Dengan niatnya para orang-orang hebat maka amalnya menjadi amal yang murni, yang suci, yang luar biasa diterima karena niat beliau yang luhur, yang mulia. Mungkin orang akan beramal dengan satu amalan, tapi ketika diniatkan dengan banyak niat maka yang akan dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala akan sebanyak niatnya. Satu amal dengan 3 niat akan dicatat 3 niat oleh Allah. Mungkin satu amal dengan 10 niat akan dicatat 10 amal oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ketahuilah satu amal yang diniatkan oleh orang tersebut tidak akan ada yang tahu kecuali Allah Subhanahu wa taala. Maka daripada itu para ulama, para salihin, para orang-orang soleh mengajarkan dan mendidik anak-anak beliau dengan memperbaiki niat sebelum beramal. مر رجل في وقت مجاعة على كثيب من الرمال فقال له في قلبه لو كان هذا دقيقا لتصدقت به في سبيل الله سبحانه وتعالى. فأوحى الله إلى نبي ذلك الزمان أن قل لفلان أن الله قد قبل صدقتك. فذهب يبشره بذلك فقال ما تصدقت بصدقة. فقال له لابد أنك أضمرت في قلبك أمرا
فقال نعم مررت على ذلك الكثير من الرمل وقلت لو كان دقيقا لتصدقت به في سبيل الله سبحانه وتعالى. قال قد علم الله صدق نيتك فأعطاك ثواب ذلك. فلهذا ينبغي للإنسان إذا حضر مجلس علم مجلس ذكر ينوي نيات صالحات، فإن الله سبحانه وتعالى ينظر لقلوب العباد فما وجد فيها خيرا كافأهم بذلك. إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أعمالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم. فلهذا اجتهد السلف الصالح في نظافة القلوب. Beliau melanjutkan, satu waktu ada salah seorang di zaman dahulu yang melewati di zaman kekeringan. Ketika itu beliau keluar dari kampungnya melewati satu padang pasir yang begitu luas. Ketika melihat bagaimana hamparan padang pasir tersebut, di hati orang tersebut meniatkan satu niat, ya Allah, andai kata yang aku hadapi ini adalah satu hamparan nasi atau hamparan beras, maka aku niatkan akan aku bagikan kepada orang-orang yang mengalami merasa kelaparan tersebut. Maka apa yang terjadi? Allah Subhanahu wa taala mewahyukan kepada Nabi di zaman tersebut bahwasanya Allah Subhanahu wa taala telah menerima sedekah daripada orang yang berniat tersebut tadi dengan sebanyak padang pasir yang telah dia niatkan. Maka sang Nabi tersebut menghadap kepada orang tersebut mengatakan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala telah menerima sedekahmu dengan begitu besar. Maka orang tersebut keheranan, aku tidak pernah bersedekah karena keadaan begini. Maka Nabi tersebut mengatakan, tentu walaupun mungkin engkau tidak bersedekah, engkau telah melakukan satu amalan yang luar biasa nilainya di hadapan Allah, sehingga Allah mencatatmu sebagaimana orang yang bersedekah. Maka orang tersebut mengatakan, ketika aku melewati padang pasir tadi, aku meniatkan andai kata yang aku hadapi adalah hamparan beras, maka aku akan bagikan kepada orang-orang yang mengalami kelaparan. Maka dari itu hadirin rahimakumullah, beliau mengatakan tugas kita adalah untuk menjadikan niat kita baik di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah akan selalu melihat isi hati kita, bagaimana niat kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Allah tidak hanya melihat bagaimana tampilan kita, tapi Allah Subhanahu wa taala melihat bagaimana hati kita, sebagaimana di dalam hadis bahwasanya innallaha la yanzur, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak melihat bagaimana tampilan kalian, tidak melihat bagaimana gaya kalian, tapi yang Allah Subhanahu wa taala lihat adalah bagaimana hati kalian. Sehingga tidak heran para salafun saleh memperhatikan betul bagaimana kebersihan hati mereka. أعطي السلف الصالح جوامع الكلم خلاف عن جدهم الأعظم محمد صلى الله عليه وآله وسلم. قصيدة من قصائد الإمام الحداد جمعت ما في الإحياء، وهي قصيدة قصيرة: عليك بتقوى الله في السر والعلن، أي راقب مولاك في علنك عند الناس وفي خلوتك إذا بعدت عن أعين الناس، فإن رب الناس ينظر إليك في ظاهرك وفي باطنك، فإن خشيته عند الناس ولم تخشه إذا اختليت به سبحانه وتعالى ناداك رب الناس: أجعلتني أهون الناظرين عليك. عليك بتقوى في السر والعلن، وقلبك نظفه من الرجس والدرن كما تعتني بنظافة ثوبك بنظافة بدنك بالمطهرات، فاعتني كذلك بنظافة باطنك من الوساوس، من الكبر، من العجب، من الحقد، من الحسد، من الرياء، من كل خلق يبغضه الله ويبغضه حبيب الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إذا أردت الرقي عند الله سبحانه وتعالى فإن أول ما تبدأ به نظافة القلب، فإن السر والنور كاللبن الأبيض الصافي لا يطرح إلا في إناء نظيف، فإذا نظف الإناء استحق ذلك العطاء فضل من المولى سبحانه وتعالى. Kemudian beliau mengatakan bahwasanya para salafun saleh Allah Subhanahu wa taala berikan apa yang telah diberikan kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, di antaranya adalah jawami'ul kalim, kalimat yang singkat namun mengandung makna yang begitu luas. Di antaranya Al-Imamul Haddad di dalam salah satu qasidahnya beliau mengatakan satu qasidah yang luar biasa yang mengumpulkan isi ihya. Beliau mengatakan alaika bitaqwallahi fi sirri wal alan, hendaklah bagimu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala
di dalam kondisi terang-terangan ataupun kondisi sendiri. Karena Allah Subhanahu wa taala adalah zat yang melihat kita dimanapun kita berada, ketika kita tampak ataupun ketika kita sendiri. Sehingga di dalam satu riwayat hadis dikatakan bahwasanya ketika ada orang yang berani bermaksiat kepada Allah ketika sendiri, namun ia menjaga dirinya dari pandangan orang lain untuk tidak bermaksiat ketika di hadapan orang lain, kelak akan dihadapkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala, dan Allah Subhanahu wa taala akan menimbang kepada hamba tersebut seraya mengatakan, "Ya abdi, wahai hambaku, apakah engkau jadikan aku zat yang paling remeh yang kau pandang di hadapanmu, sehingga engkau tidak pedulikan aku ketika engkau sendiri, namun engkau memperhatikan bagaimana pandangan manusia di hadapanmu." Al-Imamul Haddad juga melanjutkan, wa qalbaka natifhu minar rijsi wad daran, dan hatimu bersihkan daripada segala kotoran dan sampah. Maka kata beliau, sebagaimana kita perhatikan bagaimana kebersihan baju kita, kebersihan tampilan kita, maka perhatikan bagaimana kebersihan hati kita daripada sifat-sifat ringki, sifat riya, sifat hasud, sifat sombong, dan semua sifat yang dimurkai Allah dan dimurkai baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم كان جالس مع أصحابه كأنه القمر بين النجوم الزهر، فإذا هو يقطع حديثه ويقول لأصحابه سيدخل عليكم رجل من أهل الجنة. فدخل الرجل، قال بعض الصحابة لا يعرف بكثير عبادة ولا بكثير علم. فلما كان اليوم الثاني وهو يحدث أصحابه قطع حديثه صلى الله عليه وآله وسلم وقال سيدخل عليكم رجل من أهل الجنة من هذا الباب، وأشار إلى باب في المسجد. فإذا هو يدخل ذلك الرجل الذي دخل بالأمس، فتعجب الصحابة. ثم في اليوم الثالث يقول الحبيب صلى الله عليه وسلم لأصحابه وهو يحدثهم قطع حديثه فقالوا سيدخل عليكم رجل من هذا الباب، فدخل ذلك الرجل، فتعجب الصحابة بماذا استحق هذا الرجل شهادة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بالجنة 3 مرات متواليات. فأراد بعض الصحابة أن يتحقق من ذلك الخبر بأي عمل صالح استحق بشارة سيد البشر محمد صلى الله عليه وآله وسلم. فلما كان الليل ذهب إلى بيته فقال له إني بيني وبين أبي منازعة وخصام وأريد أن أبيت عندك الليلة. فقال أهلا وسهلا. فبات الليل يراقبه، فإذا هو ما هناك عمل زائد غير أنه إذا كان قبيل الفجر قام وتوضأ وصلى لله سبحانه وتعالى ركعات، ثم إذا أذن الفجر خرج يصلي مع النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ثم قال أبيت عندك الليلة الثانية فراقبه فهي كالتي قبلها. ثم قال أبيت عندك الليلة الثالثة فإذا هي كالتي قبلها. فلما كانت الليلة الرابعة فقال يا أخي إنه ليس بيني وبين أبي شحناء، ولكني سمعت النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم يبشرك بالجنة 3 مرات متواليات، فأردت أن أتعلم منك عملا يقربني إلى الله. فقال يا أخي ما هو إلا ما رأيت، ما هناك عمل آخر إلا أنني إذا آويت إلى فراشي إن كان لي حق على أحد سامحته لله، وإن كان لأحد علي مظلمة لم أنم حتى أرجع المظلمة لصاحبه وأطلب العفو والحل والمسامحة. فقال ذلك الصحابي هذا الذي لا يستطيع أكثرنا أن يكون له قلب صافي بتحمل الأذى وكف الأذى. هذا هو حسن الخلق، أن تكف أذاك عن الناس وتتحمل الأذى عن الناس وتبذل النداء إلى الناس. إذا أردت أن تتصف بذلك الخلق وصار ديدنا لك صرت من مكارم الأخلاق. بهذه الأخلاق زادوا عند الخلاق وحتى وضعوا قدمهم على محبوب الخلاق محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فإن الله لم يقل لحبيب محمد وإنك لعلى نسك عظيم ولا على علم عظيم وهو سيد النساك وسيد العلماء، لكن قال له وإنك لعلى خلق عظيم. بهذا يتخلق الإنسان بالخلق النبوي الذي جاء به النبي محمد
إذ كل الأخلاق والآداب والسلوك الحسن إنما هو مأخوذ عن جد الحسن محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. والله يخلينا عن الأخلاق الذميمة ويحلينا بالأخلاق الحميدة الكريمة بجاه حبيب محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، ويوفقنا وإياكم لكمال حسن الظن بالله وحسن الظن بعباد الله وحسن الظن بحبيبه مصطفاه سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Beliau melanjutkan bahwasanya apabila kita ingin menjadi orang yang mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala, langkah pertama adalah pembersihan diri kita dan hati kita dari sifat-sifat yang tercela. Karena cahaya Allah Subhanahu wa taala tidak Allah berikan kecuali di tempat yang mulia, sebagaimana susu yang tidak akan dituangkan ke tempat yang kotor kecuali akan menjadi kotor. Maka cahaya Allah Subhanahu wa taala akan memilih tempat yang bersih sebagaimana susu yang akan ditaruh di tempat yang bersih. Satu waktu Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam duduk bersama para sahabatnya. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menasihati para sahabatnya, tiba-tiba Nabi Muhammad memutus ucapan beliau. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada para sahabat bahwasanya akan masuk di antara kalian, yang seakan sebentar lagi masuk di antara kalian adalah orang yang sudah akan jelas masuk surga. Sehingga ketika para sahabat menanti siapa yang masuk tersebut, ternyata yang masuk adalah orang yang tidak terkenal dengan hebatnya ibadah ataupun terkenal di kalangan para sahabat sebagai orang yang luar biasa. Hari kedua Nabi Muhammad SAW duduk bersama para sahabatnya. Nabi Muhammad memutus ucapannya lagi sembari mengatakan akan masuk di antara kalian dari pintu yang sebelah sini. Nabi Muhammad bahkan menentukan pintu yang akan dimasuki oleh orang tersebut. Ternyata yang masuk adalah orang yang pertama masuk di hari pertama. Hari ketiga terjadi seperti itu, Rasulullah SAW mengatakan hal yang sama. Yang akan masuk di hadapan kalian adalah orang yang termasuk penduduk surga, jaminan dari Rasulullah SAW. Yang masuk adalah orang yang tidak terkenal dengan hebatnya atau luar biasanya. Sehingga sebagian para sahabat penasaran dengan apa yang dikerjakan ataupun amalan apa yang dimiliki oleh orang tersebut. Maka salah seorang sahabat dari mereka datang bertamu kepada rumah orang tersebut seraya mengatakan bahwasanya saya terjadi sesuatu sehingga saya menumpang nginep di rumahmu. Sampai hari pertama dilihat bahwasanya amalnya adalah amal yang tidak amalan menjadi amal luar biasa. Amalannya disamakan dengan sahabat yang lainnya. Ia bangun sebelum subuh sebentar, ia qiyamul lail tidak banyak, kemudian setelah subuh ia datang ke masjid untuk melaksanakan sholat bersama baginda Rasulullah SAW. 3 hari berturut-turut beliau periksa apa amalannya. Ketika hari ketiga tidak menemukan sesuatu yang luar biasa, maka sahabat tersebut bertanya kepada yang dibisyari oleh Rasulullah SAW sebagai penduduk surga, amalan apa sebenarnya? Aku tidak ada masalah dengan saudaraku, sehingga aku numpang ke sini hanya ingin mencari tahu apa amalan yang menjadikanmu mendapatkan bisyarah, kabar gembira dari Rasulullah bahwasanya engkau adalah orang yang termasuk penduduk surganya Allah Subhanahu wa taala. Maka dari tersebut orang tersebut mengatakan bahwasanya saya tidak memiliki amalan yang lebih daripada yang lainnya. Hanya saja sebelum aku tidur, kata beliau, aku tidak tidur kecuali apabila aku pernah memiliki kesalahan kepada orang lain, aku tidak tidur sebelum meminta maaf kepada orang tersebut. Dan aku tidak tidur di tempat tidurku di malam hari kecuali aku telah memaafkan siapapun yang telah bersalah kepadaku. Mungkin itulah amalan yang bisa menjadikanmu mendapatkan bisyarah dari Rasulullah SAW. Maka sahabat tersebut mengatakan bahwasanya amalan itulah yang tidak setiap kita mampu untuk melaksanakannya. Hadirin rahimakumullah, dengan akhlak yang semacam ini, dengan kebersihan hati semacam ini, seorang akan nilainya tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala terhadap Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tidak dipuji dengan ibadahnya, walaupun Nabi Muhammad adalah orang yang paling ahli ibadah, tapi yang pernah dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ayat Al-Qur'an, wa innaka la'ala khuluqin 'adzim. Sesungguhnya engkau wahai Rasulullah di atas akhlak yang budi pekerti yang begitu luhur. Nabi Muhammad tidak dipuji dengan banyaknya ibadah, walaupun Nabi Muhammad adalah orang yang paling banyak ibadahnya, namun akhlak yang baiklah yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi kita besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu beliau berdoa mudah-mudahan kita bisa meniru langkah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala orang yang bisa menghiasi diri kita dengan akhlak-akhlak yang baik, dengan hati yang baik, yang memiliki husnudzon kepada Allah dan husnudzon kepada hamba-hamba Allah, dan doa-doa yang lain kita berdoa mudah-mudahan doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin.